Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang dan jumpa lagi kita di channel Azaman Sulaiman. Saya berharap agar kita semua sentiasa berada dalam keadaan sehat, sejahtera dan berada di bawah rahmat dan pemeliharaan Allah Azza wa Jalla dan dipermudahkan segala urusan kita hendaknya. Amin, amin, ya Rabbil Alamin. Untuk siaran kali ini, melalui segmen Sketsa Kehidupan, saya akan menyingkap punca bergelar janda dan ibu tunggal yang dihadapi oleh seorang wanita. Bagi mereka yang mendapat gelaran janda, khususnya ibu tunggal, bukan mudah untuk menjalani kehidupan ini. Justru itu disarankan agar golongan wanita yang menghadapi masalah rumah tangga jangan terburu-buru membuat keputusan untuk berpisah. Carilah jalan yang terbaik untuk mengatasi apa jua masalah yang datang. Jadi tanpa melengahkan masa, jom kita ikuti cerita kehidupan dalam sketsa kehidupan yang berjodoh Punca Bergelar Janda. Tapi sebelum itu, kita ikuti dulu opening video. Jom kita. Alhamdulillah, jutaan terima kasih kerana kawan-kawan masih sudi menemani saya di sini. Kita perlu sedar pertemuan ini telah diatur oleh Allah Azza wa Jalla. Sudah pasti ada hikmah. Allah tidak mentakdirkan sesuatu hanya saja-saja. Pasti ada rahsianya. Intisari surat Al-An'am ayat 59 membuktikannya. Tidak akan gugur walaupun sehelai daun, melainkan Allah yang mengaturnya. Channel yang kawan-kawan kunjungi ini akan membicarakan soal hitam dan putih kehidupan melalui beberapa segmen seperti sketsa kehidupan, seni dan budaya, dan terdapat beberapa lagi segmen lain. Melalui channel ini kita dapat menimba ilmu mengenai kehidupan. Ilmu ini tidak pernah diajar di mana-mana universiti di dunia ini. Kita hanya dapat menggali ilmu ini melalui pengalaman hidup kita, juga pengalaman hidup kawan-kawan kita, juga melalui pembacaan. Jadi ikutilah video di channel ini untuk mendapat ilmu mengenai kehidupan. Jadi tanpa melengahkan masa, Jom kita ikuti cerita kehidupan Punca Bergelar Janda. Jom kita. Kalau kita tanya semua perempuan, baik yang sudah berkahwin, belum berkahwin, malah yang sudah bergelar janda sekalipun, maukah mereka menjadi janda? Jawapan yang pasti diterima termasuk yang sudah bergelar janda sendiri pun tidak mahu. Tapi mengapa tetap ada yang mendapat gelaran janda? Apa puncanya? Mengikut pendedahan yang dibuat oleh Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Undang-Undang dan Parlimen, Mas Ermiyati Samsudin pada tahun 2011, dianggarkan sebanyak 121 kes permohonan perceraian berlaku setiap hari di kalangan pasangan beragama Islam. Kalau sehari 121 kes perceraian berlaku dan kali dengan 365 hari, maka dalam setahun seramai 44
orang yang bakal mendapat gelaran janda dalam setahun. Sedar tak? Setiap kali ucapan cerai diucapkan akan bergegar tiang Arash. Dikatakan bahawa Nabi Muhammad SAW bersabda yang bermaksud, berkahwinlah dan jangan kamu bercerai. Maka sesungguhnya talak bercerai itu akan menggegar Arash. Namun, mengapa agaknya perkara ini terus berlaku? Walaupun apa jua alasan yang diberikan, penyebab utamanya kerana lemah iman. Ada ilmu tapi tidak diamalkan. Kadang-kadang ada lulusan tinggi agama, hafal Al-Quran, tapi ada masalah di sudut pengamalan ilmu itu, sehingga menjadikan musabab berlakunya perceraian di dalam sebuah rumah tangga. Kalau kita tengok rumah tangga yang dibina sudah mula menampakkan ada yang tidak kena, janganlah kita mencari kesalahan pasangan kita. Kalau itu yang berlaku, pasti rumah tangga itu akan terus roboh. Seboleh-bolehnya perbetulkan iman kita terlebih dahulu. Dan lagi baik pasangan kita juga buat perkara yang sama. Di samping itu, doa kepada Allah Azza wa Jalla. Ingat, dosa juga boleh menyebab berlakunya masalah dalam rumah tangga. Misalnya si suami berbuat dosa di luar rumah, isterinya tidak tahu. Manakala isterinya berbuat dosa di dalam rumah yang suaminya juga tidak tahu. Apabila suami dan isteri itu ada di rumah, masing-masing akan rasa ada jarak di hati masing-masing. Macam ada rasa sesuatu yang tidak kenal. Apa penyebabnya? Pastinya dosa dan juga hikmah ijab dan kabul. Justru itu, hindarilah dari melakukan dosa kepada pasangan masing-masing. Allah menciptakan manusia itu tidak sama. Dalam surah Hud ayat 118 dan 119 yang bermaksud, jikalau Tuhanmu menghendaki, tentu dia menjadikan manusia umat yang satu. Tapi mereka sentiasa berselisih pendapat, kecuali orang-orang yang diberi rahmat oleh Tuhanmu. Dan untuk itulah Allah menciptakan mereka. Berdasarkan ayat di atas, maka kita perlu tenang. Kerana sebagai manusia, kita akan terus melakukan kesilapan dan berselisih pendapat, kecuali orang-orang yang diberi rahmat oleh Allah SWT. Sedarlah, kita dan adik-beradik yang dilahirkan dari satu ibu dan bapa pun ada perselisihan. Apatah lagi sesama suami isteri yang tidak pernah bersama sebelumnya. Semua kita ada kelebihan dan kekurangan. Bila kita sedar mengenai hal ini, ia menjadi modal utama bagaimana cara menghadapi setiap masalah yang timbul dalam rumah tangga. Suami atau isteri tidak boleh memaksa pasangan masing-masing untuk menjadi seperti diri dia dan mengikut keinginan masing-masing semata-mata. Jadi kita dahului pasangan kita mengikut siapa dia, bukan mengikut siapa kita. Memperbaiki pasangan mengikut keadaan dia dan bukan keadaan kita. Ramai yang tidak memahami ini. Sebab itu, pendekatan dakwah Rasulullah SAW bukan dengan satu cara, tetapi berbagai. Setiap kita harus mempelajari kalau mau menjaga keutuhan rumah tangga. Bila ada isu
dalam sesebuah rumah tangga. Sabar dan jangan sekali-kali marah. Ingat, penghuni syurga tidak suka marah. Dan Allah katakan mengenai penghuni syurga itu di dalam surah Ali Imran ayat 134. Penghuni syurga itu, iaitu orang yang bertakwa, adalah orang-orang yang suka menahan marahnya, emosinya, suka memaafkan orang lain. Allah cinta kepada orang-orang yang suka berbuat kebaikan. Maka ingat, ketika ada masalah, tahan emosi marah masing-masing. Dan Rasulullah SAW kukuhkan lagi dari Ibnu Abbas, dari Nabi Muhammad SAW, baginda bersabda, apabila seseorang dari kalian marah, hendaklah ia diam. Hadis riwayat Ahmad nombor 20-29. Kalau cakap banyak, bimbang, terlepas ucapan cerai dan lain-lain kata kesat yang melukakan dan menambah lagi retak kehancuran dalam sebuah rumah tangga. Berundur dan diam demi memberi ruang damai dan ketenangan. Nabi sendiri diam ketika Sayyidina Sufiyah marah-marah, dan Sayyidina Ali juga diam dan undur diri ketika Sayyidina Fatimah, buah hati Rasulullah, marah-marah. Lagi ingat, tidak ada manusia yang sempurna. Jadi terimalah kesilapan dan kesalahan pasangan kita dengan tenang. Hadis yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, semua anak Adam itu melakukan kesalahan, dan sebaik-baik orang yang melakukan kesalahan adalah orang yang bertaubat kepada Allah, kembali kepada Allah. Sekiranya kita tidak marah-marah dan kesilapan dan kesalahan masing-masing, maka rumah tangga yang kita bina akan menjadi kukuh. Ingat, hidup ini adalah pilihan dan juga ujian. Kita pilih sama ada kita ingin terus bersama atau bercerai, yang kemudian menjadi duda atau janda. Walaupun kita berpisah, ujian tetap ada. Kita tidak akan terlepas dari ujian. Hanya mereka yang bersyukur dan bersabar saja akan lulus ujian ini. Ada yang diuji dengan harta benda seperti karun, tapi akhirnya gagal. Ada yang diuji dengan penyakit dan kehilangan harta benda seperti Nabi Ayub. Dia bersabar dan lulus ujian. Ada yang diuji tidak mempunyai anak bertahun-tahun seperti Nabi Ibrahim dan Nabi Zakaria. Ada pula isteri yang mengadu, dia mendapat suami yang zalim, mudah marah, mudah sekali mencaci maki. Apakah kerana kita diuji begitu kita ingin bercerai? Adakah akan selesai ujian apabila kita menjadi janda atau duda? Si suami yang bercerai terpaksa juga menyara kehidupan anak-anak. Jika lepas tangan dari tanggungjawab menyara kehidupan anak-anak, akan berdepan dengan tuntutan bekas isteri di mahkamah. Manakala si isteri yang menjadi janda pula terpaksa bekerja dan menguruskan keluarga sendirian. Di sini jelas bahawa hidup ini penuh dengan ujian. Apabila ujian datang, tenang, sabar, carilah solusi, jangan marah-marah. Alhamdulillah, begitulah citra kehidupan dalam segmen kisah kehidupan yang berjodoh
punca bergelar janda. Hakikatnya, punca perceraian terusnya mendapat gelaran janda alias ibu tunggal atau duda berpunca dari lemah iman dan tidak sabar serta marah. Apapun alasan yang diberi hanyalah alasan bagi menghalalkan tindakan perceraian itu. Sekiranya kita kuat iman dan sedar hidup ini adalah ujian, pasti kita tenang, sabar dan tidak marah-marah serta mencari solusi terbaik bagi mengatasi masalah yang timbul. Apabila bercerai, kita ingat dapat mengatasi masalah yang timbul. Hakikatnya, akibat tindakan itu kita akan berhadapan dengan masalah lain pula. Ingat, hidup adalah ujian. Ingat, masalah tetap ada dan masalah tetap akan datang. Dalam surah Hud ayat 118 dan 119 yang bermaksud jika Tuhan menghendaki, tentu Dia menjadikan umat yang satu. Tapi mereka sentiasa berselisih pendapat, kecuali orang-orang yang diberi rahmat oleh Tuhanmu, dan untuk itu Allah menciptakan mereka. Saya rasa cukup sampai di sini. Kita jumpa lagi di lain video nanti. Jutaan terima kasih kerana kawan-kawan sudi mengikutinya hingga akhir. Jangan lupa subscribe, like dan komen channel ini. Bye-bye. Assalamualaikum.